Sebenarnya waktu tu orang cakap tu saya menggeletar lah kat tepi dia. I can feel, even before malam itu berakhir, I can feel everyone is laughing at me. Okay, Assalamualaikum semua. Saya Nabdul. Okay, saya sedih lah sebab bila terkenangkan semua kata perkara-perkara yang saya terinspirasi. Kata macam mana nak siapkan album. Saya tak pernah buat album sebelum ni, jadi saya tak tahu. I think this is the feeling yang penyanyi-penyanyi lebih senior daripada saya yang mereka cuba maksudkan kepuasan menulis album itu. Memang lain kepuasan menulis album dan apa orang kata release single tu berbeza. Sebab bila kita fokus dengan satu lagu, kita bermati-matian untuk satu lagu. Tetapi untuk album ini dia keluarga yang sangat besar. Jadi saya sebab saya tak percaya, saya tak sangka siap juga album ni. Sebab saya hampir give up nak buat album ni sebab kesulitan masa. Tambah-tambah lagi Aina ada konsert, Aina juga ada nak buat MV lagi, dan planning selepas konsert. Jadi saya rasa macam boleh ke tidak, tapi memang saya berperang dengan masa. Ada hari yang saya menyanyi show, malam lepas show saya record 3-4 jam saya buka dekat studio. So saya sampai tak nampak siang, tak nampak malam. Jadi saya sebab saya masa-masa yang orang kata diletakkan untuk album ini berbaloi. Dan masa yang saya ada untuk family pun sangat kurang sepanjang saya buat album ni. Saya sampai cakap dengan family saya, kalau nak jumpa Aina, kau kena datang ke rumah Aina, because Aina tak boleh nak travel. So that kind of gesture, and I am so happy. Keluarga saya sangat-sangat faham dengan kerja saya, dan saya punya rakan-rakan kerja juga yang sangat membantu jadual saya. Saya sampai kadang-kadang lupa, lagu ni saya dah ikut ke? Lagu ni dah ikut ke rumah? Sampai lupa. Saya pula seorang yang sangat ambitious. Saya nak juga muatkan 14 lagu. Sebenarnya plan asalnya 12 lagu saja, 10 ke 12 lagu, tapi saya tambah juga lagi jadi 14 kerana saya rasa macam ada benda yang kurang. Ada benda yang saya tak berlaku jujur. Jadi ada certain lagu dalam album ini, lagu yang sangat jujur. Itu kerana I chose to be honest with myself. For me, kalau saya nak habiskan album ini, saya perlu let go of all the ghosts. Saya kena let go semua orang kata hantu-hantu yang berada dalam diri saya ni. Saya kena lepaskan jauh, dan saya boleh mulakan lembaran imaji ini. Dan now bila saya dah buat album, saya excited pula. Saya dah terfikir dah album kedua saya apa saya nak buat. Saya macam excited dah. So I get it. Senior-senior yang banyak memberi kritikan dan teguran kepada saya, yang mengajak saya untuk Aina Abdul kena ada album, Aina Abdul kena ada album. Yes, I completely agree. Saya menyahut cabaran-cabaran penyanyi-penyanyi ini, dan saya thank you. I want to say thank you for saying it out loud that I should have an album. Bila first Aina terdetik nak pastikan album? Terdetik tu sebenarnya agak lama juga bang. Agak lama saya memang nak ada album. Saya memang suka album. Saya banyak beli album. Kalau nak kata album Tok T, semua saya ada. Saya sukalah. Saya banyak even album Azad Idris pun saya banyak. Saya suka. Jadi bila kita pegang physical album mereka ini, kita rasa cemburu. Kita rasa sebagai anak seni, cemburu tu bukan cemburu yang macam memudarakan. Dia cemburu yang best lah, cemburu yang sihat. Jadi kita pun rasa macam, you know, if I were to call myself a singer,
komposer. Dan kalau saya tak ada album, saya rasa macam kosong, tak komplain. Jadi sebab itulah saya buat juga akhirnya. Thank you kepada yang involved dalam album ini. Tanpa diorang saya takkan boleh siap. Aina, pada stage last year, kalau Aina jadi lirik, kan baca seorang jadi liputan Aina tapi dia cakap sebab Aina ni extra. Okay, kan dia suruh penyanyi baru buat album. Ada itu yang buat dia drive Aina untuk terus proceed dengan. Sebenarnya waktu tu orang cakap tu saya menggeletar kat tepi dia. I can feel even before malam itu berakhir, I can feel everyone is laughing at me. So waktu tu orang bercakap itu, saya boleh rasa suara-suara yang apa ni yang cakap pada muka. Suara sini lah. Awak bersama ke ataupun I can hear it. Ya, saya boleh dengar without dia tak adalah macam dia orang I can hear it without even reading. Can feel. Ataupun I can feel it. penonton lah? Yang Everyone. banyak lah, dia Banyak ada jenis. banyak lah, banyak apa ni platform yang saya nampak. Jadi saya rasa tercabar. Saya rasa tercabar. Saya rasa I feel very small. Saya rasa macam saya kecil betul duduk sebelah tu orang tu. Saya rasa macam saya nak balik time tu. Saya macam kalau saya ni ada magic wand, saya nak siap album tu nak tunjuk. Macam tu. Dia ada rasa macam tu. Tapi in a good way. They give me a new spirit. Tapi Aina kata macam dia orang mengatakan pasal album tu, adakah benda Aina kata macam mungkin semangat Aina hasilkan album kan? Adakah dia buat dengan secara terburu ataupun Aina sure album tu dihasilkan dengan hati-hati dan berkualiti? Ya, sebenarnya sebab tu juga saya cakap tadi, saya hampir give up nak siapkan album ni sebab saya kesuntukan masa tapi saya cuba dengan bantuan manager saya, pembantu saya, tolong betul-betul manage hidup Aina Abdul ni. Tolong betul-betul fully utilize masa yang dia ada, di mana masa bila dia boleh berehat, masa bila dia boleh menulis, dan benda tu saya tak boleh buat sendiri. Saya ni bukanlah orang yang teratur sangat. Saya bukanlah teratur sangat, saya agak messy jugalah. Jadi akhirnya siap juga, and semua lagu dalam album ini semua menepati cita rasa saya. Alhamdulillah kita ada orang-orang yang tak ramai pun dalam album ni, sikit je orang yang terlibat dalam audio. Tapi orang yang ada ni semua kenal saya 100%. Macam Matthew dan Janchin memang kenal saya sebab kita dah bekerjasama untuk konsert. Dan also Kak Jenny adalah tulang belakang untuk terus hidup. Dan Matthew agree to produce 4 songs in the album. Kak Jenny Chin 2 buah lagu. Dan selebihnya Ezra Kong 1 dan juga Afam Azlan. Dan Afam Azlan dia seorang anak seni yang sangat muda tapi sangat berbakat. And he's like my little brother. Saya dah melihat beliau daripada kecil lagi sampai sekarang. And for me to include him and everybody in this album, saya rasa benda tu tidaklah saya capai satu keputusan dalam satu malam. Saya pula jenis yang queen control. Saya jenis yang macam saya nak control every songs yang saya nak nyanyi lah. Sebab mungkin kerana at the end of the day saya nak nyanyi lagu tu kan. Jadi saya bersyukurlah mereka setuju untuk bekerjasama dengan saya, and that's why kita siap juga album ini. Kos sebenarnya rasanya kalau tanya mana-mana penyanyi pun memang RM100,000. Mula-mula kita first time kan buat kan, kita tak tahu sangat what is the normal cost. Kita tak tahu pun.
Tapi nasib baiklah saya cut cost sikit sebab saya buat lagu tu. Jadi dia adalah kos yang dapat dielakkan sebab mungkin diri tuan punya badan. Tapi kita cut kos pun kita cubalah untuk meet the expectation. Sebab pembina-pembina saya diorang mahir dalam bidang muzik juga. Jadi saya perlu meet their expectations. And also lagu-lagu yang sebelum ni pun lagu-lagu yang sudah diangkat. Jadi saya perlu at least have if not all, at least kena ada 3-4 ballad songs yang orang kata kuat untuk dipertandingkan. Anggaran berapa ni? Anggaran? Anggaran. Anggaran. Tentang Anggaran kos album RM300,000. Itu termasuk kos. Tapi dia berangsuran lah. Baju semua kan? Baju untuk photoshoot tu semua lah kan masuk kan? Ya betul. Untuk kiranya kos tu adalah physical album, photoshoot, music video, recording, mixing, mastering. Physical copy tadi. Physical copy ada. Kita buat first batch dulu untuk pihak media dan juga ada fans. Tapi lepas ni kita akan buka juga untuk semua yang ingin membeli. Tapi kita buat batch by batch lah sebab Aina pun faham. Sekarang ni kedai sini pun kita tak nampak. Paling-paling pun kita jual mungkin dekat Popular, dekat kedai buku. But still kita akan buat juga. So Aina akan pastikan kita siap album-album ini sebelum konsert. Sebab saya nak jual merchandise di konsert. Aina semua dah. Macam tadi Aina kata macam untuk siapkan ni maka kan apa ni, adakah tadi sebenarnya pada tahun ni nak lancarkan ke ataupun dari awal punya tapi sebabkan ada macam-macam kerja menyebabkan lancar tahun ni? Sebenarnya kita ahead of time. Kita itulah macam Ana cakap tadi, saya berani mati juga lah sebabnya konsert saya 18 November. So saya punya plan B adalah release around November, tapi saya rasa macam why not release during my birthday. So setiap tahun peminat macam raikan hari jadi saya, bagi saya hadiah, tapi saya tak bagi apa-apa pada orang. So saya rasa macam tahun ni saya nak bagi hadiah, saya bagi album. Aina, adakah sebenarnya Aina nak buat siapkan album ni sebelum konsert Aina supaya orang tutup mulut cakap nak ada konsert kena ada album? Ya, ramai yang cakap kenapa nak pergi konsert Aina Abdul, lagu dia berapa kerat je. So benda-benda macam tu buat saya down lah sebab kalau kita tengok karya-karya artis di luar negara, ada yang ada 2 lagu hit saja pun ada konsert juga. So Aina rasa kenapa stigma tu tidak diubah? Kenapa stigma di luar negara tu boleh tapi dekat sini tak boleh? So sebenarnya I'm carrying a movement untuk semua penyanyi yang bergenerasi baru macam saya. Kalau kita ada berapa kerat je lagu hit sekalipun, we can still do a show. Kalau tak berkonsert, mungkin kita bershowcase. Kalau tak bershowcase, mungkin small circle showcase di macam dulu saya pernah buat intimate session dekat club, dekat jazz lounge. There's so many possible platform untuk penyanyi lakukan konsert. Kenapa mesti tunggu ada banyak lagu baru kita nak buat album? Saya takut kita tak sempat. We don't know our time. Saya pun tak tahu berapa lama saya dalam industri ni. We don't know macam orang cakap jodoh dan juga umur itu rahsia Allah. Jadi I really want to use this time yang saya ada ni, let's have a show untuk fans yang sangat support saya. So saya sangat suka, happy sebabnya banyak penyanyi kat luar sana yang baru-baru macam saya dah ada show sendiri. So maknanya you sedih ke atau kesal dengan stigma-stigma yang sedemikian? Saya sedih, I completely disagree. Okay, adakah beberapa song dalam album ni adalah untuk mereka yang berkata seperti itu? Kena dengar malam ni Hayati Bye-Bye ni tak, itu ada 14 lagu. Okay, Aina, ada 14 lagu ni berapa banyak lagu Aina bawa ke dalam konsert? Kita tak akan bawa semualah. Ada dalam 5-6 lagu.
Dan daripada 14 ni berapa yang akan ada music video? So far ada 2 saja. Itu memang decide 2 Itu saja. memang confirm 2, tapi bila kita release nanti, kita tengok mana lagu-lagu yang pick up, yang orang suka, then we will do that MV lah. Aina, kata Aina before ni orang cerita Aina sebab tak ada album untuk buat konsert. So sekarang Aina dah keluarkan album Aina. Apa kata Aina kepada mereka? Saya, first of all, I have to thank them. Terima kasih kerana, that little spark yang anda cuit ketika itu membuatkan saya bersemangat untuk hasilkan album ini. So thank you to all of you. Ini bukanlah orang kata hate message lah. It's not a hate message. Dia bukan revenge ke apa ke, no. In a good way, saya berterima kasih. Because sometimes kita nak buat tapi kita tak buat-buat. So that's what happened to me. Kita memang dah impikan album ni from few years ago, tapi kita tak buat-buat. Alasannya masa lah. And then rasa macam nanti dulu kot, or saya rasa macam, or kita rasa sekarang ni bukannya zaman album lagi. Sekarang zaman digital, zaman single. Orang tulis single saja. Tapi so I was in disbelief lah. Saya macam procrastinate with myself. I feel like these things can wait. But saya tengok makin lama, I cannot wait any longer. I have to finish it as soon as possible supaya banyaklah karya-karya saya bersiap. Dan macam kita cakap tadi, masa sangat mencemburui. Dengan ada masa sekarang ni, that's really work hard. Aina ada tak sebelum ni, mungkin ada label lain ataupun orang yang nak produce album Aina? Ada sebenarnya. This year lah ada. Saya mendapat banyak juga kata surat cinta daripada manager. Surat cinta daripada label-label yang ingin bekerjasama dengan saya, tapi kebanyakannya datang bila saya dah siap album ni. Jadi saya rasa macam terlambat lah untuk bekerjasama. Mungkin insyaAllah second album, third album. Cik dah berangan. Tak apa. Aina, sasaran Aina ataupun harapan Aina untuk album ni mungkin nak AIM baik. AIM akan kembali, and sebab hari tu tak sempat Aina nak ber-AIM. So hopefully ada ke tak ada ke, insyaAllah Aina tak kisahlah. Tapi jauh di sudut hati, of course tenang. Finally like we're coming, I'm coming with something, with a product. So hopefully akan orang kata dipertandingkan kan. Kita pun teringin macam orang lain, at least kena ada setiap award ni kita ada satu lah, ada bawa pulang lah. So yang belum dapat. Aina melihat deretan lagu dalam album sangat kuat, Bila, Puasa Sudah. Selain Jangan Mati Rasik tu, ada tak perancangan lagu lain untuk menempatkan dalam ejek? Maksudnya music bercalon. Saya selain Jangan Mati Rasik tu, kita ada I'm really looking forward to Puas Sudah lah. Sebab Puas Sudah ni and Alhamdulillah lagu Puas Sudah akan menjadi lagu tema untuk satu drama di TV3. And I'm also very excited about that sebabnya drama tu I think is going to be a hit, and hopefully lah dengan drama ini, rezeki drama ini dapatlah saya penumpang sedikit untuk rezeki Puas Sudah ni untuk berkembang lagi. And selain Puas Sudah, saya ada juga track yang berjudul Hilang, dan juga ada satu lagi yang saya tak dengarkan berjudul Sesal. Itu pun saya look forward juga. And then kita ada Kamu. Aina, sejauh mana Aina punya harapan terhadap lagu-lagu rancak Aina yang ada dalam album ni untuk pergi sama jauh dengan lagu talent? Ya, itu cabaran untuk saya lah, sebab orang actually this year people keep demanding Aina Abdul untuk come up with a fast upbeat song tapi itulah saya ni tak confident sangat dengan lagu-lagu yang rancak saya. Mungkin sebab saya ni berjiwa sedih lah, berjiwa galau.
Juga. So saya tak tahu ke mana akan perginya lagu-lagu rancak saya. We'll see malam ni apa yang akan berlaku dan the rest of the year ke mana lagu mana yang dekat dengan hati peminat, lagu tu yang saya akan tenangkan. Kira macam kalau lagu rancak, Umi datang dia kenal macam lagu baru. Rasa last lagu rancak kalau Melayu sekali ni kan. Ada orang yang ingat request macam Aina nak juga lagu rancak. Berhabis Ya, peminat saya jenis yang high. Orang jenis kalau tengok tadi pun tahu kan diorang punya semangat macam mana. Jadi saya teringin lah nak memang saya selalu lagu rancak ni paling susah sekali. Saya nak tulis, ya Allah, kan susah. Selalu dia paling lewat dah habis lagu rancak dalam album ni. Sebab saya macam kena, saya kalau nak tulis lagu rancak kan, saya kena keluar jalan-jalan dulu. Saya kena, saya tak boleh macam sedih kat rumah tiba-tiba nak. Tak boleh, dia tak sampai. Saya macam kan paksa benda tu tapi dia tak datang-datang tu. Tapi dalam lagu Maju Aina tadi ada rancak sedikit yang rancak kan? Ada kan dia punya genre yang Aina cuba tunjuk berbanding lagu-lagu lain. So macam anda dengar tadi ada lagu yang rancak kan dalam Imaji ni. Itu saya itu Aina Abdul dah melalui banyak fasa. Orang kata macam dalam tahun ni, kalau misal kata dia dah puas menangis tu, lepas tu dia tak ada air mata dah keluar. So jadi lah lagu. Dia macam, in other word, saya nak counter rasa sedih tu, saya kena marah. Jadi bila kita marah, kita jadi pemberontak, keluarlah lagu-lagu macam tu. Kejap. Ada kerisauan dekat orang luar juga lah. Bila yelah, you independent kan, dan you buat album dengan ratusan ribu punya. Dan orang risau dengan you punya simpanan pada hari tua you bagaimana, dan mungkin you terlalu boros, you tahu tak pakaian you yang extravaganza. So you sendiri macam mana untuk meyakinkan peminat you supaya minggu tu diorang pun rasa macam you berada pada keluarga yang stable dan sebagainya. Saya tak beranilah nak cakap saya stable, tapi saya pun ada hari yang saya susah. Banyak juga hari yang saya susah. Tapi saya percaya senior-senior saya yang lebih, yang saya hormati, semua bersusah dulu sebelum mereka sampai ke tahap ini. Walaupun saya tak berborak dengan diorang, but I can feel each one of them. Berapa banyak ribu diorang dah labur, maybe some of them juta yang dah labur. Jadi saya pun kena bersusah sekarang untuk, bagi saya konsep saya adalah bersusah waktu muda, bersenang waktu tua. Jadi macam sekarang pun kita slowly dulu kita tak ada macam penasihat kewangan, kita tak ada. Kita main langgar je, apa kita nak buat, ikut tekak kita buat. Tapi macam sekarang ni, kita ikut tekak, but at the same time kita ikut bank. Ikut bank statement. Aina, kita tahu selain pada Aina ada penyanyi lain juga yang mengeluarkan album pada waktu yang sama kan. So mungkin lepas ni biasalah orang akan Masa awal hari ni ke? Masa awal hari ni ke? Hari ni yang awak tak pergi sana? Lain lah. Hari you know like netizen dia kick very siapa lagi bagus. So Aina sendiri apa yang persiapan Aina untuk menghadapi benda-benda seperti itu? Saya dibaca, of course kalau saya tak nampak itu saya in denial lah. Macam ni lah, saya rasa saya tahu peminat at the end of the day, mereka sayang each of the artists. Diorang sangat sayang, and sekarang ni saya rasa is the album season. It's starting to come back and I'm so happy. Saya dan juga penyanyi-penyanyi yang akan release album tahun ini, I'm so happy for all of us, because even di saat kita orang kata dikecam-kecam, dilaga-lagakan, we still manage to finish an album. So to everyone yang akan release album, I nak mention the name, but I think we all know who that person is and are. So I think it's a celebration moment. This is a moment to celebrate, because it's not easy, and so yeah. Aina, di bawah Aina Abdul Entertainment, selain Aina, adakah akan ada orang lain?
Ada apa orang kata tentera Aina pun banyak. Tapi kita ada 2 orang saja. Bersama Aina 3 lah. Keluarga yang kecil. Tapi ada artis lain. Nak manage. So far Aina seorang. Lambat. Syahrin, dia nak Syahrin nak. Selain Aina tak ada lagi lah, Aina seorang je. So that's why Aina pun training. Maybe one day lah, one fine day kita asal bakat orang je. Tak boleh kot. Training jugalah. Tapi itulah, kita kena kukuh dulu sebelum nak ambil anak orang. Kita nak kerah anak orang pula kan. Kita kena bekerja keras dulu. Congrats Aina. Okey, dah. Aina, album berapa harga album? Maybe ni aku harga. bagi orang lain. Maaf. Harga album berapa? Yang segi Dia tulis harga album. Permintaan. harga. Tak tahu. Harga 25.9. Nanti akan beritahu. Bagi cemak. Cuma okay, last cuma. Sekejap, Go, Aina. bebas. Okay, sekarang kan tengah demam lagu Dawai. So, setiap kali orang cover lagu Dawai, mesti akan ada orang komen nak tunggu Aina Abdul punya version. Sebab Aina kan selalu cover. So, ada tak macam Aina nak cover ke? Sebab setiap kali orang buat cover, mesti akan ada selit. Bila Aina Abdul nak cover? Sebenarnya saya memang baru siap semalam cover tu. Oh, dah buat Buat dah. Dawai ke? Dawai kan? Sheila Aju. Live lah. Live go. Live. Sekejap. Mungkin lah. Orang share diri. Chorus down. Dah. Yang senang. Okay, lupa. Nyanyi cuma nyanyi aja. Kalau salah diri Tak apa. Jadi kita panggil tak apa. Lain komputer. Dawai yang telah lama ku petik sumbangan dan terus lirik memakai doa Yang pernah ku ucap surga tak menjawab. Thank you semua.